Kembali, sekarang ini kita masih lagi ingin membincangkan berkenaan dengan program imunisasi kebangsaan COVID-19. Tapi hari ini kita ingin perincikan untuk slot ini, kita ingin perincikan berkenaan buku panduan program imunisasi yang telah pun dilancarkan sendiri oleh Yang Mahu Perdana Menteri Tansi Muhyiddin Yassin baru-baru ini. Ya. Apakah yang terkandung dalam buku itu dan kepentingan itu kita akan kupas sekarang ini. Garis panduan tentang buku tersebut amatlah penting untuk kita sama-sama tekuni dan juga kita sama-sama hadam untuk kita mendapatkan vaksin Covid-19. Untuk itu kita terus saja bersama dengan tetamu kita iaitu Puan Hazami Habib Ketua Pegawai Eksekutif Akademi Sains Malaysia. Assalamualaikum. Apa khabar Puan? Waalaikumsalam. Baik Alhamdulillah. Uh, minggu lalu kita menyaksikan bagaimana pelancaran buku panduan bagi imunisasi uh, COVID-19 peringkat kebangsaan yang telah pun dikelolakan oleh MOSTI, Kementerian Kesihatan Malaysia serta dirasmikan oleh Yang Mabuhamad Tan Sri Mudin Yassin. Jadi dalam hal ini, uh, buku panduan tersebut merupakan satu garis panduan yang jelas tentang bagaimana pemberian vaksin imunisasi diberikan. Jadi secara um, lebih spesifiknya, apakah sebenarnya penumpuan ataupun objektif yang ingin disampaikan di bawah buku panduan imunisasi COVID-19 kebangsaan tersebut? Terima kasih. Uh, buku ini diterbitkan yeah. adalah untuk memberi uh, naratif daripada mula pengenalan vaksin penyakit COVID-19, mm -hmm. uh, bagaimana kita mendapat akses terhadap vaksin, ya. Yeah. Uh, apakah polisi pemberian vaksin yang akan dijalankan insya-Allah bermula pada uh, minggu depan ni. Uh, lepas tu apakah kegesannya supaya uh, ada satu sumber rujukan yang tepat. Uh, yang sahih, ya. Yeah. yang uh, boleh memberi uh, maklumat yang jelas kepada mm -hmm. rakyat lah supaya tidak ada lagi kekeliruan ataupun maklumat-maklumat uh, yang kurang tepat. Mm -hmm. So kita mengharapkan uh, melalui uh, penerbitan buku ini, buku ni is a living document. Yeah. So we will uh, update, kita akan kemas kini pada setiap masa sebab uh, perubahan ataupun pertambahan maklumat. So, kita akan tambah uh, baik buku ni uh, it, uh, online ya atas talian boleh dibaca oleh semua rakyat uh, kita juga terbitkan dalam empat bahasa ya. sebab kita nak reach out to as many people so minggu ni kita dah siap dalam bahasa Inggeris. insyaallah minggu depan dalam bahasa Tamil dan Mandarin supaya kita boleh uh, reach out kepada semua dan memberi maklumat yang tepat so itulah uh, tujuan buku ini diterbitkan dan uh, kita ambil semua polisi yang telah diputuskan oleh pihak kerajaan kita bukukan supaya tidak tidak ada lagi pertanyaan ataupun kegusaran dan kita harap buku ini akan memberi maklumat yang jelas kepada semua. Apa antara perkara yang dititik beratkan untuk memastikan agar perkara-perkara uh, dimuat dalam buku panduan ini adalah perkara yang memang perlu diketahui oleh orang ramai Ben, uh, masa kita di uh, naratif buku ni kita dah tengok dah soalan-soalan yang selalu uh, masyarakat bertanya yeah. <laughs> the frequent ask questions uh, uh, what is the vaccine hmm. what, apa benda covid-19 ni Uh, dari segi agama, adakah uh, apa fatwa kata? You know perkara-perkara uh, begini yang selalunya diutarakan atau dipersoalkan. So kita dah letak dalam buku ini. Buku ini juga kita uh, ceritakan bagaimana kerajaan Malaysia memulakan inisiatif untuk kita uh, perbincangan dua hala dan multilateral untuk kita dapatkan vaksin ini supaya orang jelas, it's transparent, uh, telus bagaimana kita uh, negotiate dengan negara-negara uh, yang mengeluarkan vaksin dari bulan April tahun lepas yeah? dan bulan 10 uh, ditubuhkan jawatankuasa khas uh, akses vaksin COVID-19. Dari situ kita dah start come up with the policy. So itu adalah antara uh, apa ni persoalan yang kita masukkan dalam buku ni. Dalam buku ini juga kita tunjuk apakah fasa-fasa dalam perancangan because ini adalah pelan imunisasi terbesar negara. Ya. Yeah. yeah, we try to reach out 27 juta rakyat Malaysia. Lepas tu nanti uh, the foreigners yang working in Malaysia pun kita nak uh, vaccinate mereka. So bila kita akan uh, pelan yang sebesar ini, kita memerlukan uh, satu kefahaman supaya bila rakyat uh, ambil tahu di mana fasa mereka dan dia ready. So itu adalah lagi satu bahagian, satu lagi is selepas dia ambil vaksin, apakah tanda-tanda gejala supaya mereka tak risau dan golongan manakah yang perlu declare supaya ada langkah-langkah tertentu boleh diambil semasa mereka mengambil vaksin. So dengan cara ini kita juga tunjuk standard supaya ya. they know uh, all things yang kita buat yang KKM buat dan mesti buat dari segi logistik adalah mengikut SOP dan standard yang telah ditetapkan. Sebab kita tak nak ada vaksin yang rosak. Kita ya. nak make sure vaksin yang sampai itu bermutu tinggi. So semua ini diceritakan dalam buku ini bagi uh, menjelaskan kepada rakyat uh, apakah langkah-langkah polisi dan strategi yang telah disusun dalam menjalankan pelan imunisasi kebangsaan ini. Mm -hmm. Puan, mungkin kita nak berjadat seketika kerana ketian maka sejarah telah tercipta buat negara kita apabila kumpulan pertama bagi vaksin Covid-19 telah pun dibawa masuk dengan pesawat Airbus A3 pesawat Airbus 330300 yang mana telah pun meletakkan suhu antara 15 hingga 25 darjah Celsius dalam membawa bungkusan ataupun kotak bagi vaksin Comirnaty Pfizer-BioNTech sebentar mm -hmm. tadi. Dan setakat apa tapi kita saksikan sebentar tadi alhamdulillah semuanya setakat ini berjalan dengan lancar mm -hmm. uh, di mana perpindahan uh, vaksin tersebut daripada kargo tersebut ke uh, pusat penyimpanan yang akan dibawa sini oleh pihak DHL uh, itu antara kepastian yang kita dapat kongsi pada anda setakat ini yeah. dan uh, kita kembali ke studio ini sebenarnya untuk kita kembali mengupas uh, berkenaan uh, topik COVID dan juga vaksin ini uh, bagaimana sebenarnya ia boleh membantu kita untuk uh, meningkatkan tahap kesihatan uh, kepada masyarakat yang bakal menerima vaksin ini mm -hmm. dan sudah pastinya apabila kita kita sudah menerima vaksin program imunisasi peringkat kebangsaan akan dimulakan dalam ya. insyaallah pada minggu depan ya puan ya. jadi ini satu perkara yang cukup menarik kerana kalau boleh kita gambarkan seketika tadi lebih uh, kurang 312000 dos yang dibawa, maka ada yang meletakkan uh, secara faktanya satu vial itu boleh memberikan lebih kurang 5 atau 6 dos sebegitu. jadi ini satu perkara yang cukup menarik kerana tidak ada setitik pun uh, vaksin itu boleh dibazirkan maka dalam aspek garis panduan pematuhan kepada penghantaran uh, pemberian dan juga pengagihan perlu dipatuhi secara tepat dan juga secara terperinci, jadi bagaimana kembali kepada buku garis panduan tersebut pematuhan kepada peraturan-peraturan vaksinisasi kebangsaan Perlu dipatuhi puan. Okey, terima kasih. Uh, untuk memastikan uh, kelancaran program imunisasi ini, Kementerian Kesihatan telah uh, uh, merancang dengan teliti. Ya, yeah, uh -huh. uh, untuk uh, kaki tangan ataupun uh, apa ni yang akan buat vaksinator, yeah, the one yang akan membuat uh, apa ni vaksinasi kepada orang ramai ini akan melalui latihan ia ada latihan online telah setakat ni dalam buku ni kita beritahu dah ada 5000 orang yang telah dilatih ya untuk uh, menjadi vaksinator kepada rakyat Malaysia so mereka juga telah dilatih untuk uh, menggunakan uh, uh, saya diberitahu eh, apa ni Pijagari yang akan digunakan tu is uh, special bukan yang biasa supaya uh, dia lebih tepat dan lebih berkesan so latihan yang telah dijalankan oleh KKM ini adalah salah satu uh, cara bagi memastikan kualiti bila kita nak menjalankan proses vaksinasi ini uh, dapat dijalankan dengan lancar dan baik dan mm -hmm. kita juga berharap uh, logistik yeah? logistik dia salah satu benda yang penting ya yeah. so dalam buku ini juga kita ceritakan uh, dua komponen yang terpenting dalam program imunisasi satu is the health expect mm -hmm. macam mana nak take care yeah. of the vaccine macam mana nak cucuk untuk yeah. lepas itu pemantauan lagi satu is how logistiknya supaya uh, the cold chain Yeah. Is intact ataupun uh, sampai pada waktunya. Jadi so, yeah. dua-dua ini akan menjadi uh, dua komponen yang paling utama. Yeah dalam menjalankan program uh, imunisasi kebangsaan ini. Puan, uh, seketika kita akan memberikan laluan kembali kepada KLIA untuk melihat kepada sidang media uh. yang dilaksanakan di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Satu juta dos yang akan diberikan kepada lebih kurang 500,000 orang. Makanya yeah. adalah uh, dua orang uh, satu orang untuk uh, dua, dua dos. dos. Jadi dalam hal ini mungkin pertanyaan tentang untuk dua dos itu adakah vaksin jenis yang sama digunakan dan apakah yang bakal terjadi sekiranya kalau ata ataupun bolehkah dicampurkan untuk pelbagai jenis yang lain dalam dua dos itu. Okey, soalan yang sangat baik. Hmm. Uh, tidak boleh dicampurkan. Okay. Maknanya kalau saya terima uh, Pfizer hari ini, hmm. satu akan direservekan untuk saya. Untuk ah. my second dose itu dijamin. Hmm. That's why uh, logistik dan juga appointment dan juga pengurusan sangat sangat penting supaya tidak ada kesilapan. Yeah. so registration semua ni uh, yang dibuat oleh KKM hmm. uh, perlu tepat dan kita tahu kalau you dapat hari ini Pfizer another 21 days Pfizer okay. tak boleh hari ini Pfizer another 21 days Sinovac ah okay. so the same the same vaccine mm -hmm. <laughs> dan sure keberkesanan difahamkan juga tidak semua jenis vaksin memerlukan uh, apa ni suntikan sebanyak dua kali ada jenis-jenis yeah. vaksin yang hanya memerlukan satu kali suntikan ya yeah. kalau di Malaysia kita dah dapatkan lima vaksin yang kita okay. ni uh, Empat daripadanya adalah dua dos, mm -hmm. tetapi satu yang daripada China, Can Sino, satu kali saja. Mm -hmm. So mungkin bila dalam perancangan uh, mungkin yang satu dos sesuai untuk OKU ataupun uh, so tapi kita tak boleh pilih sebab datang by batch. Yeah? Uh, tapi dari segi keselesaan atau mengurangkan uh, pergerakan bagi orang-orang yang uh, high risk, mungkin yang satu dos lebih sesuai. So that is. Uh, dalam perancangan logistik yang kita perlu lakukan. So dalam buku ni dia ceritakan mana vaksin yang dua dos, mana vaksin yang satu dos, uh, mana vaksin yang uh Uh, tahap uh, apa ni handling dia yang perlukan suhu macam Pfizer special mm -hmm. yeah, dia kena ada cold chain uh, yang vaksin-vaksin lain macam mana semua diterangkan supaya bila kita ada kefahaman dan uh, you know kita punya uh, confidence towards, uh, menerima vaksin itu lebih tinggi mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. dan juga tahap keberkesanan untuk setiap vaksin itu juga berbeza peratusannya yeah. jadi uh, mungkin ada yang mempersoalkan mereka tidak punya pilihan untuk memilih jenis vaksin yang akan disuntik oleh mereka jadi bagaimana kalau kita boleh meningkatkan keyakinan ke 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 mereka bahawa semua vaksin ini sebenarnya akan memberi satu kesan yang positif untuk diri mereka sekalian di di berkembang yeah. setiap vaksin ini bila dia buat ujian klinikal hmm. dia akan buat ujian klinikal kepada kumpulan-kumpulan yang berbeza jadi hmm. so, kalau kita tengok ada setengah-setengah vaksin tu, uh, dia punya tahap kesan nampak rendah kerana uh, dia punya klinikal trial mungkin dia, uh, dia bagi vaksin tu kepada frontliner hmm. yang terdedah kepada covid setiap hari so nampak rendah Ya, yeah. so sebenarnya dia tidak menggambarkan uh, keberkesanan secara ni It, it, depends on COVID-19 Perikan Kebangsaan YB Kari Jamaluddin bersama dengan Yang Berhormat Menteri Kesihatan dan juga Yang Berhormat Menteri Pengangkutan. Masih lagi kita menyambung perbincangan kita Syu bersama dengan Puan Hazami Habib Ketua Pegawai Eksekutif Akademi Sains Malaysia. Puan tadi disebutkan juga 1 juta dos yang akan diberikan kepada lebih kurang 500,000 orang. Makanya yeah. adalah dua orang satu orang untuk 2 dos. dua dos. Jadi dalam hal ini mungkin pertanyaan tentang untuk dua dos itu adakah vaksin jenis yang sama digunakan dan apakah yang bakal terjadi sekiranya kalau ata ataupun bolehkah dicampurkan untuk pelbagai jenis yang lain dalam dua dos itu? Okey, soalan yang sangat baik. Hmm. Uh, tidak boleh dicampurkan. Okay. Maknanya kalau saya terima uh, Pfizer hari ini, hmm. satu akan direservekan untuk saya untuk ah. my second dose itu dijamin. Hmm. That's why. Uh, Logistik dan juga appointment dan juga pengurusan sangat-sangat penting supaya tidak ada kesilapan. Ya, so, registration semua ini uh, yang dibuat oleh KKM uh, perlu tepat dan kita tahu kalau you dapat hari ini Pfizer, another 21 days Pfizer. Okay. Tak boleh hari ini Pfizer, dan the 21 is Sinovac. Ah, okay. Ha, so the same, the same vaccine. Mm -hmm. Dan insur keberkesanan. Difahamkan juga tidak semua jenis vaksin memerlukan uh, apa ni suntikan sebanyak dua kali. Ada jenis jenis yeah. vaksin hanya memerlukan satu kali suntikan. Yeah. Kali. yeah. Kalau di Malaysia kita dah dapatkan lima vaksin yang okay. kita ni. Uh, empat daripadanya adalah dua dos, mm -hmm. tetapi satu yang daripada China, Can Sino, satu kali sahaja. Mm -hmm. So mungkin bila dalam perancangan uh, mungkin yang satu dos sesuai untuk OKU ataupun uh, so tapi kita tak boleh pilih sebab datang by batch. Yeah? Uh, tapi dari segi keselesaan atau mengurangkan uh, pergerakan bagi orang-orang yang uh, high risk mungkin yang satu dos lebih sesuai. So that is uh, dalam perancangan logistik yang kita perlu lakukan. So dalam buku ni dia ceritakan mana vaksin yang dua dos, mana vaksin yang satu dos, uh, mana vaksin yang uh, Uh, tahap uh, apa ni handling dia yang perlukan suhu macam Pfizer special uh -huh. yeah, dia kena ada cold chain uh, yang vaksin-vaksin lain macam mana semua diterangkan supaya bila kita ada kefahaman dan uh, you know kita punya uh, confidence towards, uh, menerima vaksin itu lebih tinggi uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. dan juga tahap keberkesanan untuk setiap vaksin itu juga berbeza peratusannya yeah. jadi uh, mungkin ada yang mempersoalkan mereka tidak punya pilihan untuk memilih jenis vaksin yang akan disuntik oleh mereka jadi bagaimana kalau kita boleh meningkatkan keyakinan ke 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 mereka bahawa semua vaksin ini sebenarnya akan memberi satu kesan yang positif untuk diri mereka sendiri mengambilnya. Yeah. Setiap vaksin ini bila dia buat ujian klinikal, mm. dia akan buat ujian klinikal kepada kumpulan-kumpulan yang berbeza. Jadi mm -hmm. so, kalau kita tengok ada setengah-setengah vaksin tu, uh, dia punya tahap kesan nampak rendah kerana uh, dia punya klinikal trial mungkin dia, uh, dia bagi vaksin tu kepada frontline mm -hmm. yang terdedah kepada COVID setiap hari, so nampak rendah. Yeah, so sebenarnya dia tidak menggambarkan uh, keberkesanan secara ni it, it depends on pada siapa dia gunakan untuk contender trial tetapi bagi uh, WHO yang meluluskan vaksin dia kata for threshold lulus 50% 50% tahap keberkesanan is good enough already So, ke semua yang kita beli daripada Kajian Malaysia ni semuanya melepasi piawaian WHO. So hmm. kita tak perlu rasa gusarlah. Uh, saya saya rasa di Malaysia ni uh, NPRA dengan uh, agensi bekalan dadah akan memantau. Sebab itu kelulusan is not uh, kalau kita nampak negara lain dah lulus kenapa kita tak lulus. There is a process untuk mereka uh, semak nilai baru kelulusan tu diberi. Setakat sekarang yang lima tu baru Pfizer yang diluluskan oleh MPRA. Hmm. Yang lain masih lagi menunggu kelulusan. Okey, dalam memastikan tidak berlaku sebarang uh, sedikit pembaziran dari setiap vial ataupun setiap dos suntikan yang diberikan, uh, pemberian vaksin itu dengan kadar segera juga perlu dilakukan. Maknanya perlu dilakukan mungkin dalam suhu yang lebih sejuk ataupun suhu bilik dan juga uh, pelaksanaan garis pematuhan yang uh, lebih uh, baik dan lebih efisien penggunaan uh, picagari yang uh, sesuai untuk uh, vial bagi COVID 19 ini juga diperlukan supaya memastikan keberkesanan masuk dalam tubuh badan dengan lebih efektif. Jadi bagaimana dalam ini proses pematuhan dan pemantauan kepada pelaksanaan program imunisasi ini? Betul. Uh, yang itu KKM sudah uh, menetapkan ciri-ciri uh, uh, apakah jenis picagari untuk Pfizer. Mm -hmm. Semua itu telah ditetapkan oleh KKM. KKM juga telah menetapkan bagaimana nak memantau selepas mengambil vaksinasi itu. Okay. Uh, bagaimana uh, apakah saluran-saluran uh, yang uh, rakyat boleh bagi tahu maknanya kalau selepas dia divaksinasi, dia balik rumah dan uh, dia rasa something wrong uh -huh. then dia boleh cepat-cepat laporkan. Laporan tu boleh melalui Kementerian Kesihatan ataupun terus pergi ke klinik. Dan dari situ pemantauan itu yang tadi YB Menteri yeah. mengatakan tadi kan? Kes Russia uh. tu. Ya. Yeah. So kita kena uh, bekerjasama dengan syarikat pembekal vaksin dan kita memantau bersama-sama. Uh -huh. So uh, setakat ini itu adalah sistem yang telah kita uh, letakkan uh, dalam uh, kita dah merancang perjalanan pelan imunisasi negara ni Um, okay. untuk untuk vaksin Pfizer-BioNTech ini uh, memerlukan suhu yang ekstrim dari sudut penyepanannya uh, negatif 70 ke 75 darjah Celsius uh, mungkin ada tertanya-tanya untuk suntikan tersebut uh, prosesnya perlu dikeluarkan daripada valnya masuk ke pijagarinya dan adakah ini memerlukan suhu yang sama sewaktu proses itu uh, berlaku dan mungkin juga ada tanya adakah negatif 75 apa ni uh, suhu negatif 75 itu daripada vaksin tersebut akan dicocokkan dalam badan uh, individu menerima vaksin tersebut? Uh, dia punya step tu, so, maybe dia kena uh, yang ini KKM ada stand, standard dia lah penyimpanan tu yang kena negatif 25 supaya mm -hmm. dia tak rosak tapi bila kita nak gunakan tu uh, kalau dari pembacaan handling tu uh, after dia buka bal tu it can be under room temperature for 2 to 3 hours mm -hmm. it should be mm -hmm. 6 dose tu untuk disuntik uh, mm -hmm. untuk 6 orang within okay tak sampai 2 hours. So, okay. it's intact. should be okay. Mungkin interaksi kimia, interaksi ubat-ubatan ataupun interaksi anatomi badan terhadap uh, val ataupun sutikan uh, dos yang diberikan. Dalam tempoh selepas sutikan pertama kepada sutikan kedua dalam tempoh 21 hari itu, ada kerisauan juga yang diterbitkan tentang uh, apakah akan berlakunya interaksi sekiranya seseorang itu sedang mengambil ubat-ubatan ataupun sedang dalam proses uh, perubatan, mungkin darah tinggi, kencing manis dan sebagainya. Interaksi antara vaksin dan juga ubat-ubatan yang diambil secara oral dan juga vaksin yang disuntik secara suntikan itu bagaimana boleh diperjelaskan secara lebih lanjut betul amat penting bila register Kementerian Kesihatan akan sediakan beberapa soalan ya setiap rakyat kena jawab soalan itu dengan tepat mm uh -huh. kalau ada darah tinggi ke kencing manis ke declare mm uh -huh. then dia akan letak you dalam kumpulan yang akan dipantau sebagaimana uh -huh. yang sepatutnya itu penting ya maknanya yang awal sekali tu we have to declare whatever yang ni so ada soalan-soalan yang akan dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan on this mm -hmm. so kalau kita tengok dalam buku ni dia akan cakap uh, the process tu mm. ya daripada pendaftaran you declare temu janji and then dia dia ni so semua step yang dia dah susun ni KKM dah susun ni you can see that dia akan mengambil kira semua yang you cakap tadi tu okay. kalau you balik rumah dia kata uh, ini dan you laporkan segera Mm -hmm. tapi kalau you dah declare daripada awal uh, ni dan doktor dah tahu then uh, dia dia akan uh, bagi nasihat masa selepas suntikan selepas yeah. suntikan pun setiap orang kena duduk 30 minit mm -hmm. di kawasan PPV itu mm -hmm. just to see ada tak immediate effect mm -hmm. kalau tak ada dia boleh balik ya 30 mm. minit adalah adalah ada standard time that they have to stay there untuk dipantau jangan mm. terus memandu lah. jangan terus memandu <laughs> macam dekat US sekarang dia dah buat drive through untuk yeah. vaksinasi mm -hmm. ha tapi bila kami kaji semalam to uh, for us to see ada possibility ke uh, drive through driver yang memandu dia tak vaksin mm. dia hanya vaksin penumpang saja okay. <laughs> ha okey that's a precaution, that, that so mm kita kita belajar daripada apa negara luar buat dan mm -hmm. kita lihat how they react to it dan kita juga try to see dekat Malaysia sebab klimat berbeza ya yeah, dekat Arizona sejuk mm -hmm. dekat sini klimat kita panas so ada efek tak ini benda-benda yang sedang dibincangkan dan sedang diperhalusi mm -hmm. ada 19 langkah yang dikongsikan sebenarnya kalau anda buat bacaan tersebut tidak semua individu perlu melalui 19 langkah tersebut ada yang memerlukan beberapa langkah saja ia bergantung kepada keadaan dan juga uh, kesihatan anda pada ketika itu. Uh, selain daripada itu juga, kalau kita boleh sentuh sikit berkenaan dengan fatwa, kerana ini dimuat naik juga di dalam buku panduan ini. Yes, yes. Uh, bagaimana kalau uh, boleh pun perincikan sedikit secara ringkas? Fatwa uh, dalam ni kita masukkan sebab dia banyak orang bertanya soalan ini. Yeah. So Kalau kita lihat dalam buku ini, kita dah masukkan di mana mesyuarat khas jahatan kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi hal, hal agama telah meluluskan dan memutuskan hukum penggunaan vaksin COVID-19 ini harus. Ya. dan benda ni tak baru pun sebenarnya Majlis Fatwa ni telah mula memberi dalam perspektif syarak ni dari tahun 1988 lagi. Hmm. Ya kita punya vaccination ni kita ada 11 vaksin yang dah digunakan pakai di negara ni yang untuk cover 13 penyakit. Hmm. Ya so dan kita juga melihat dari negara-negara lain ya seperti Al-Azhar Al Syarif, Majlis Fatwa Kerajaan Amerika dan juga US punya Fatwa pun sudah meluluskan ya. so, Ini kita masukkan ke dalam buku ini Supaya jelas ya. Supaya orang dapat merujuk dan jelas Dan tidak ada lagi keraguan Ataupun uh, kebimbangan tentang uh, Haram ke Haruslah. Ya. fatwa telah keluar is harus lebih banyak manfaat daripada ya paling banyak manfaat daripada keburukan hmm. oh. uh, puan ini satu persoalan juga kerana dua dos yang akan diberikan dalam selang masa 21 hari ataupun 14 hari itu kalau sekiranya seseorang yang telah pun mendapat suntikan pertama terlepas suntikan kedua ataupun mungkin berlaku beberapa uh, kita kata kesenggangan masa ataupun beberapa halangan yang tidak membolehkan uh, mereka itu untuk mengambil dos yang kedua. Jadi bagaimana pelan susulan dan tindakan susulan yang akan dibuat kalau sekiranya terlepas dos kedua untuk disesuaikan kembali dengan keadaan dua dos itu. Okay. Uh, dalam uh, proses uh, imunisasi itu tiga hari sebelum dos kedua dia akan diingatkan okay that person will be reminded tiga hari sebelum dia uh, the day of the second dose mm -hmm. kalau dalam tiga hari itu kata saya tak boleh hadir dan kita tak nak pembaziran vaksin okay so kita akan cari uh, another penerima supaya ni dan dia akan diaturkan uh, tapi mm -hmm. tak boleh lari daripada 21 22 hari macam itulah. Mm -hmm. uh, tapi kita harap kalau boleh rakyat Malaysia kita ikutlah 21 hari. That's easier to manage the vaccine. Mm -hmm. uh, cuma itu sebab kita ada sistem ah uh, reminder. Yeah. Even the first dose tiga hari sebelum tu you dah dapat appointment dia akan remind you. Okay. Ah uh, so when we have that we hope percentage of uh, rakyat Malaysia yang mengambil vaksin mengikut waktu jarak yang ditetapkan tu dapat uh, kita intekkan dan uh, kita dapat jalankan. Walaubagaimanapun kalau yang tak boleh sangat uh, terlepas dan KKM akan aturkan uh, hari yang lainlah. Mm -hmm. Kalau pun mungkin boleh pencikan um, berkenaan uh, imuniti kelompok. Bagaimana sebenarnya kita menggunakan pendekatan ini untuk sama-sama membentuk cakitan COVID-19? Ialah um, kita tidak menjangkakan ataupun mahu COVID-19 ini sentiasa berada dalam komuniti. Tapi ini adalah pendekatan yang terbaik yang kita guna sekarang ini iaitu dengan menggunakan imuniti kelompok. Jadi mungkin sedikit pencerahan bagaimana sebenarnya imuniti kelompok ini boleh membantu untuk mengurangkan jangkitan COVID-19? Okey, imuniti kelompok ni, kalau kita, kita punya target 80%. Okay. 80% of our population uh, rakyat Malaysia yang tinggal dalam Malaysia ni divaksinkan. Bila kita dapat kurangkan kalau kita tengok dengan negara lain yang telah mula uh, vaksin ya ada satu negara dia buat sampel 600 ribu orang. Uh -huh. Dia punya kadar jatikan penurunan 95%. Uh -huh. So kalau bayangkan kalau kita dapat 80% kelompok di Malaysia, kita dapat menurunkan Uh, jangkitan itu sangat rendah supaya dia tidak lagi menjadi ancaman. Ya, yeah. yeah, kalau dia satu negara dia menjadi ancaman tapi kalau kita dapat rendahkan dia kalau ada pun kes-kes terpencil yang kita boleh curb very fast. Ya, yeah? and we hope by eh uh, February next year bila kita dah start uh, all the foreign workers pun kita akan uh, jadi bagi vaksin and we hope we can putuskan rantaian penyakit COVID-19 di di Malaysia okay so that is our target that is the numbers yang kita rasa uh... Really boleh putuskan rantaian uh, jangkitan COVID-19. Mm -hmm. 80% of our population. Uh, puan seperti yang dinyatakan tadi, pihak MOSTI dan KKM akan menerima setiap minggu ratusan yeah. ribu dos vaksin yang akan sampai ke negara. Dan ini adalah proses berterusan yang akan diberikan dan sudah pasti uh, mobilisasinya itu perlu secara tepat dan juga secara lebih detail dan juga lebih teliti. Mm -hmm. Jadi bagaimana dalam hal ini puan melihat mm -hmm. untuk dos itu diberikan dalam kadar yang banyak ataupun pukal itu untuk diselesaikan kemudian diteruskan dengan kumpulan yang lain dan juga kohort dan yang seterusnya. Ini yang saya katakan uh, cabaran yang terbesar hmm. dalam uh, logistik adalah uh, dalam pelan ini adalah logistik. Ya. Yeah. So kalau kita lihat sekarang Kementerian Sains, uh, KKM, MKN dan lain-lain kementerian yang berkaitan bekerjasama. Termasuk kerajaan negeri macam tadi ada lintas langsung ke Perak. Mhm. So everything yang ni uh, akan diatur mengikut perancangan dan polisi yang telah diterangkan dalam buku ni semua standard dan mm -hmm. uh, kita ada bilik gerakan yang memantau real time huh? yeah real time kat Perak, katalah hari ini 30000 dos mm -hmm. berapa peratus by 2 o'clock that's how we are try kita juga try nak uh, buat benda ni realtime uh, through uh, sharing of data online mm -hmm. so bila kita ada aplikasi my sejahtera laman sesawang dan juga yang ketiga cara manual talian uh, apa ni hotline dan juga outreach semua ni akan disatukan dan dari situ kita akan nampak uh, perkembangan live dari setiap uh, lokasi PPV ataupun setiap negeri. Uh -huh. So nanti akan ada uh, maybe uh, apa ni laporan uh, kepada orang ramai supaya kita tahu oh, di, where are we kalau kita behind schedule ke or we are on schedule ke that is very important. So with that. Uh, apa ni bila kita nak distribute the vaccine tu planning tu memang daripada awal tu yeah. bila uh, apa ni macam mana you nak uh, tahu 60 tahun ke atas fasa 2 uh, this is all the database yang kita draw down daripada mm -hmm. Jabatan Statistik Negara we have been doing this for months already ya yeah. yeah? uh, so semua data-data tu sedang dikumpulkan and then it's all online Okay. This is first lah the big data the analytic kind of uh, apa ni, coordinating the plan imunisasi mm -hmm. dan uh, is a challenge to to the kementerian-kementerian tetapi is a good exercise for us to really practice uh, yeah. big data mm -hmm. uh, sharing and analytics. We are opening up the new challenge <laughs> yes to big data analysis dan juga big data collection. Okay. Uh, okay. Terima kasih Puan kerana bersama dengan kami Sama -sama. kita nak.